ah ha, dapat tak nota ni masing-masing ah -masing? ha, nota spesial daripada cikguadis ni okey malam ni kita nak bincangkan tingkatan 4 bab 5 okey dalam nota ni nota malam ni pendek je sebab dalam dalam uh, bab 5 ni sangat pendek dalam konteks dia ada 10 muka surat je so hopefully kita sempat habislah Uh, sebab minggu-minggu lepas tu uh, Bab 2 panjang sangat Sebab tu nota juga dia tak sempat nak habis Bab 3 panjang juga Ya, yeah. uh, nak habis Bab 4 minggu lepas, Okey. Tak banyak kan uh, Bab 5 malam ni lagi sikit Okey. dan um, untuk next-next ni lagi sikit lah Ok, now uh, Ingat untuk soalan bab lima ni hanya satu soalan saja boleh ditanya berkenaan dengan Persekutuan Tanah Melayu 1948 yang mungkin dicampurkan sikit dengan Malayan Union. Alright. So kita mulakan soalan satu. Persekutuan Tanah Melayu diperkenalkan bagi menggantikan Malayan Union 1946 yang ditolak oleh penduduk tempatan. Mengapakah? Okay. Mengapakah? Okey, uh, sebelum tu, sebelum awak uh, sebelum a uh, cikgu lupa, cikgu dah ajar before dalam minggu pertama dalam setiap soalan tu ada tiga perkara. Ah, ha, siapa boleh ingat tiga perkara tu? Tolong type kat situ, ya? Right, siapa boleh ingat tiga perkara tu? Yang pertama, dalam setiap soalan mesti ada mesti ada apa tu dalam setiap soalan? dalam setiap soalan mesti ada kata tugas. Okey, inilah kata tugasnya. Dalam setiap soalan ada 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 kehendak soalan, jawatan kuasa kerja. Dan dalam satu dalam soalan juga mesti ada tajuk. Tajuknya ialah Persekutuan Tanah Melayu. Okey. Itu dia. Kalau mengapakah dia nak apa guys? Dia nak sebab. So awak katalah jawatan kuasa kerja ditubuhkan dengan uh, untuk uh, terus je ya. Uh, jawatan kuasa kerja ditubuhkan untuk membincangkan asas perjanjian Persekutuan Tanah Melayu 1948. Okay. Right. Okey, jawatan kuasa kerja ini terdiri daripada wakil-wakil wakil raja-raja -wakil, wakil Melayu, wakil AMNO dan pegawai kanan British. Sudah dapat dua markah. Selalunya soalan jenis ni soalan yang ada dalam struktur. Okey guys, dah tahu dah jawab macam tu? Okey, now soalan dua. Siapakah? Mungkin soalan tak tanyalah siapakah sebab tu terlalu mudah. Ya. Tapi kalau kalau awak tak ingat nama dia, awak buat wakil je wakil kerajaan British wakil Amno wakil raja-raja Melayu pun dah cukup. Kalau awak boleh ingat nama dia, ha ingatlah nama dia ni. Okey. Ha, kalau tak ingat tak apa. Okey. Bagi je wakil-wakil ha, tu. Okey, sekurang-kurangnya awak ada jawapan. Kalau soalan tanyalah. Okey, now kita pergi pada soalan tiga. Nyatakan cadangan jawatan kuasa kerja sebut. Apakah yang dicadangkan? Okey, kalau nyatakan tu, oh just nyata je. Tak ada huraian, tak ada contoh, tak ada apa. Just nyatakan saja. Fakta sahaja. Okey, berikan fakta. Okey, soalan satu, dia nak fakta dengan huraian lengkap. Begitu juga soalan dua, dia nak fakta dengan huraian lengkap. Kecuali soalan keluar, uh, Roman satu, Roman dua, keluarkan fakta saja. Okey. Uh, ini semua cikgu dah ajar dekat sekolah kan? Alright. Kemudian kalau nyatakan, just nyatakan saja dengan ayat lengkap. Okey. Nyatakan cadangan jawatan kuasa kerja tersebut. Okey. Cadangan jawatan kuasa kerja Okey, apa dia? Antara cadangannya ialah uh, pun boleh, cadangannya ialah pun boleh, cadangan jawatan kuasa kerja tersebut ialah uh, apa dia? Menyatukan semua negeri Melayu dalam satu pentadbiran dan dua buah negeri-negeri selat. Kalau awak tak ingat yang yang yang, yang akhir ni pun tak apa. Okey, dalam satu pentadbiran pun dah okey dah. Okey, selain itu uh, Uh, dicadangkan juga untuk memulihkan kedudukan dan kedaulatan raja-raja Melayu di samping menjaga kedudukan istimewa orang Melayu dan kepentingan kaum-kaum lain. Ha, macam tu. Okey, seterusnya uh, cadangannya ialah menubuhkan Dewan Perundangan Negeri bagi setiap negeri dan yang ke Limanya mengenakan syarat kewarganegaraan yang ketat Ini semuanya sebenarnya sudah dapat lima markah dekat sini ni Biasanya empat markah uh, maksimum untuk um, soalan macam ni Selalu keluar dalam struktur So awak careful lah Boleh ingat salah satu daripada carangan dapat uh, apa uh, Ingat Ingat dua atau tiga carangan tu pun dah cukup lah Okay, nah kita pergi pada soalan empat lebih kepada soalan kebat Ya uh, Yang ni cikgu Adis tak nak uh, ni, Ini sangat sebab uh, Untuk kebat nanti kita akan bincangkan di uh, Last kali, minggu yang terakhir uh, Sebab cikgu Adis sedang siapkan nota Macam mana yang cikgu Adis beritahu Pada minggu lepas kan Alright Pada pendapat anda Okey Awak tak tak payahlah Okey uh, Pada pendapat saya uh, Okey tak payah macam tu. Terus jawab je usaha yang dilakukan okay. uh, oleh pemimpin bagi mewujudkan keamanan ialah wujudkan perpaduan pelbagai kaum uh, di Malaysia ni bagi mengelakkan pertelingkahan dan uh, perpaduan ini boleh diwujudkan melalui pendidikan yang sama. Okey, pendidikan yang sama. So dia fokus pada pendidikan dekat sini juga. Alright, sebab pendidikanlah yang boleh membawa kepada perpaduan. Okey, now. Kita teruskan. Okey, selain itu, undang-undang uh, juga perlu dikuatkuasakan dengan tegas tanpa mengira status uh, kedudukan seseorang. Hal ini uh, awak buatlah, ya? Okay? Uh, kalau uh, apa formula yang cikgu awak ajar dekat sekolah uh, bagi anda yang yang telah mengikuti ah uh, uh, seminar cikgu Adis dia tahulah ya yeah. kalau soalan dalam bentuk uh, fakta awak boleh gunakan analytical iaitu fakta huraian contoh okey kalau uh, kebat biasanya kita gunakan secara holistik iaitu fakta huraian contoh inference kalau ada inference tu kebat lah tu Ah, uh, macam tu. Simple. Alright? So, okay, undang-undang uh, perlu dikuasakan dikuas dengan tegas tanpa mengira status kedudukan. Okay, hal ini penting untuk mewujudkan keadilan dan uh, supaya rakyat tidak uh, berasa di apa? Haa, uh, macam tu lah. Ataupun untuk uh, keadilan. Haa, uh, macam tu. Alright? Selain daripada itu, aa... Um, right uh, keamanan negara juga boleh diwujudkan me melalui uh, pendidikan ah ha, macam itulah awak pula punya macam itulah Okay, so bampak ni kita apa empat ni kita tinggalkan sekejap kita pergi pada uh, yang fakta ah uh, nombor 5 penerumbuhan Persekutuan tanah Melayu uh, 1948 mendapat reaksi reaksi ni apa maksud reaksi guys Reaksi ni ni maksudnya tindak balas. Waalaikumsalam Amirul Hakim baru masuk ya. Yeah. Alright. Wah dah dekat 200 ya. Yeah. Okey reaksi ni maksudnya tindak balas lah. Ya. Yeah. Berbeza ya, yeah. dalam kalangan nasionalis. Nasionalis ni maksudnya orang yang ada semangat patriotik ya yeah, kuat ni. Melayu radikal. Radikal ni dia agresif sikit. Ha, ah yeah. ya. Dia buat apa saja untuk mencapai matlamat dia terutamanya putra ataupun pusat tenaga rakyat ini parti politik pada waktu itulah. Okay. So apakah maksud radikal? Ha, saja Cikgu Adis masukkan maksud radikal dekat sini supaya awak tak hilang ingatan right? supaya awak senang untuk menjawab soalan yang berkaitan dengan nasionalis Melayu radikal. Awak kena faham dulu apa perkataan radikal tu. Okay. Istilah radical digunakan oleh British kepada golongan ini kerana mereka berani menentang British secara terbuka. Ha, itu maksudnya. Itu mereka dipanggil radical. Okay. Sebab mereka okay, mereka berani menentang secara terbuka. Okay, apa yang mereka berani tu? Mereka bangkitkan perasaan anti-British dalam penulisan. Biasanya zaman dulu-dulu, dia tak ada perang-perang uh, macam tu dah. Okay, dia menulis ya, kesedaran kebangsaan tu uh, melalui akhbar-akhbar ataupun majalah. Okay, dalam penulisan. Penulisan tu akhbar lah. Ya. Mereka menentang penjajah British kerana British bertindak menindas golongan nasionalis Melayu radikal. Kita kena tahu kenapa British ni tak suka sangat pada golongan radikal ni. Ah, okay. Ada soalan seterusnya nanti. Okay. Apakah soalan nombor enam, apakah reaction, reaksi nasionalis Melayu radikal dalam usaha menubuhkan, okay benda ni mengganggulah, okay. Dalam usaha Uh, Mengubahkan PTM 48. Okey, apa jawapan anda? Ada empat ceguan disediakan antara reaksinya dia bidas. Golongan nasionalis Melayu radikal membidas kerajaan uh, British Bukan membidas plastik tu. Okey, membidas tu maksudnya mengkritik ke menyuarakan rasa tak puas hati secara terang terangan. Itu maksudnya membidas dengan mulut. Okey, ataupun dengan penulisan uh, macam tu. Right? kerana menjalankan perundingan secara tertutup dengan AMNO sahaja ya Allah tu yang dia mereka mereka tak puas hati tu Okay, British dia, sebab AMNO ni kenapa British sangat suka pada AMNO ni AMNO ni pada peringkat awalnya um, 1946 ditubuhkan untuk menentang Malayan Union Okey ahli-ahli AMNO wakil-wakil AMNO ni dia dia tak seagresif nasional nasionalis Melayu macam ni lah macam putera macam ni ya yeah, dia lebih berunding dan bekerjasama ha, dia beri pandangan dan sebagainya macam tu sebab tu British tak begitu uh, heran sangat ha, maksudnya macam itulah alright kalau dengan uh, nasionalis nasionalis Melayu radikal ni British takut sangat gerun sebab dia lebih agresif uh, macam tu Okay, so pihak British mengetepikan parti uh, PKMM ni Right, daripada jawatan kuasa kerja Mereka tak lantiklah golongan nasionalis ni dalam jawatan kuasa kerja tu Sebab tu mereka tak puas hati Lalu PKMM ini pun bergabung membentuk pusat tenaga rakyat ataupun putera Okay, yang menentang secara terang, terangan uh, Ya, yeah, apa saja yang dibuat oleh British Berkenaan dengan uh, mereka setuju PT, PTM 48 ni, tapi uh, mereka yang mereka uh, ini sebab mereka tak diajak uh, bersama untuk berunding. Okay, Itu maksudnya. Okay, now kita tengok nama tujuh namakan. kan? Okay, ni simple je. Mungkin ada dalam soalan yang berbentuk Roman, ya. Yeah. Mungkin soalan uh, struktur yang berbentuk Roman namakan pertubuhan Melayu yang terlibat dalam putra. Ha, banyak kat sini Cikgu Hadis bagi satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima, ada enam. Awak ingat tiga pun jadilah. Dalam putra tu dia ada PKMM. Awak bacalah yang kat sini ni. Ini ha, nama betul dia. Ini ha, dia punya ketua dia. Ah. Ha, kat ujung kanan tu ketua dia. Okey. Awak ingat yang mana awak mudah je. Awak ingat API. Angkatan Pemuda Insaf ataupun API. Ataupun geram Gerakan Angkatan, angkatan Muda uh, Batas Barisan Tani Malaya Ataupun Awas Angkatan Wanita Sedar Okey, awak ingat uh, Dua, tiga pun dah cukup dah Okey um, uh, Apa, pertubuhan yang ada dalam putra ni Putra ni dia besar Tapi dalam putra tu dia ada Pertubuhan-pertubuhan lain lagi Okey, yang bergabung bersama Memperjuangkan matlamat mereka Okey now soalan 8 ah uh, ni kebat okey kebat ni awak baca sendirilah okey kebat ni senang kat sini tak ada uh, orang masalah dalam kebat kan okey nombor 9 Okey, kita tengok soalan sembilan. Jawatan kuasa kerja yang merangka perjanjian Persekutuan Tanah Melayu tidak disenangi. Ha, ni Cikgu, uh, Cikgu Adis buat lagi sekali lagi. Tidak disenangi oleh golongan nasionalis Melayu radikal. Dan golongan bukan Melayu kerana tidak tidak melibatkan semua pihak Apakah yang dilakukan oleh golongan bukan Melayu? Tadi Cikgu ada ceritakan tentang golongan na Melayu nasionalis. Aa, yang ni pula soalan ni dia tanya tentang apa yang dilakukan oleh golongan bukan Melayu. So apa yang mereka lakukan? Mereka tubuhkan uh, All Malay Council of Joint Action, ya yeah, AMCJA yang dipengerusikan oleh Tan Cheng Lock. Okey, awak ingat Tan Cheng Lock dekat sini. Kemudian golongan ini menganggap British tunduk kepada tuntutan UMNO. Ah, ha, maksudnya ya, British tunduk maksudnya uh, UMNO power lah pada waktu itu kan. Uh, okey, mereka beranggapan penubuhan jawatan kuasa gernya tidak demokratik. Kenapa tidak demokratik? Sebab British tak ajak golongan bukan Melayu ni joint venture. Uh, dalam perundingan tersebut sama dengan nasionalis tadi okey nah kemudiannya sebab itulah salah satu sebabnya mereka bergabung dengan putra okey soalan nombor 10 ah uh, simple je soalan nombor 10 ni mungkin tak ditanya kot tapi cikgu Adi saja buat macam ni supaya awak ada ilmu awak ada kemahiran okey siapakah yang terlibat dalam AMCJA uh, awak tulislah yang tu ya alright Kenapa mereka bergabung? Ha, ini penting sikit. So bulatkan sikit ya. Mengapa MCJ Putra bergabung? Ya, sebab itu dia tolak perjanjian. Okey. Dia tolak perjanjian persetuan ni. Kenapa? Sebab yang pertama mereka tak diajak. Yang kedua mereka ada matlamat mereka sendiri. Ha, Okey. Right. Okey. Ingat tu dia menolak perjanjian persetuan. Yang pertama sebabnya mereka tak diajak berunding dan yang kedua mereka ada matlamat mereka kita tengok ya apa matlamat mereka okey kemudian UMJM membantah kerana uh, jawatan kuasa kerja tak ada wakil bukan Melayu ha dia ada orang Melayu je dengan British kat dalam tu okey okey kemudian dianggap tak demokratik memanglah okey kemudian uh, mereka menganggap uh, British dapat mengukuhkan kuasa dan melibatkan perkawamannya sebab ada orang Melayu je dalam rundingan tu. Dia tak ajak orang lain. Okey. Kemudian uh, gabungan putra eh, MCGA menentang cadangan pelabuhan tersebut secara terbuka. Terbuka ni terang-terangan. Okey. Right. Right. Kita pergi pada yang seterusnya. Okey. Ada soalan nak tanya lepas ni ya. Uh, siapa ada soalan lepas ni boleh tanya. Uh, kebat nombor 12 ni kebat lah. Okay. Uh, okay. Kebat ni kebat apa ni agak-agak ni? Kebat umum ke kebat yang jawapannya ada dalam buku teks? Uh, kebat berfakta lah sebenarnya. Ya. Yeah. Kebat, kebat uh, fakta ni yang ada dalam buku teks. Ya. Yeah. Kebat umum ni yang uh, dalam minda dalam apa? Mana-mana yang mudah Sabah. Okey, dah. Uh, kita tengok. Apakah sumbangan nasionalis Melayu Radikal dalam perjuangan kemerdekaan negara kita? Beri hujah anda. Okey, inilah antara uh, perjuangan mereka, uh, sumbangan mereka. Okey. So, bacalah sendiri. Alright, ni pun lagi. Cikgu Adi saja bagi banyak jawapan ni supaya awak boleh ingat. Okey, apa matlamat mereka ni? Ha? ha, ni yang cikgu Adi kata tadi ni. Matlama mereka membebaskan tanah air daripada penjajahan, menyatukan seluruh tanah Melayu okay, dan enggan berkompromi dengan penjajah. Sebab tu mereka agresif. Okay, ada tiga. Mereka nak capai kemerdekaan je dengan apa cara sekalipun. Okay. Baik. Kemudian kita pergi pada nombor 13. Ini cadangan. Apa cadangan putra dengan AMCJA? Aa, ni awak bacalah. Uh, cadangan putra ambil ayat dari mana nak ambil ayat apakah cadangannya cadangan putra ialah berkaitan dengan kedudukan bahasa Melayu uh, pertahanan dan juga hal ehwal luar negeri selain itu uh, putra juga mencadangkan tentang syarat-syarat kewarganegaraan tanah Melayu dan juga dari segi bendera dan lagu kebangsaan okey uh, macam itulah jawabnya di mana AMCJA pula mencadangkan uh, penyatuan tanah Melayu dengan Singapura uh, bagi membentuk sebuah kerajaan pusat yang kuat. Okay, selain itu, raja-raja uh, Melayu diterima sebagai raja berperlembagaan okay. uh, dan fokus ialah tentang kemajuan politik dan ekonomi orang Melayu dan juga adat istiadat dan agama Islam dan juga tentang syarat-syarat ke warga negaraan itu juga uh, so sini selalunya soalan ini soalan uh, boleh ditanya struktur empat markah ataupun esei dalam enam ataupun uh, empat uh, enam markah enam markah lah ya uh, boleh ditanya ataupun lapan markah pun boleh ditanya so careful dengan soalan-soalan uh, tajuk yang macam ni ya, boleh ditanya. Right. Okay guys, kita tengok nombor 14, soalan 14. Putra MCJ mencadangkan perlembagaan rakyat. Okay, ni fokus dia. Aa, perlembagaan rakyat sebagai alternatif kepada perjanjian persekutuan 48. Apakah kandungan? Okay. Kata kunci utamanya ialah kendak. Soalannya ialah kandungan. So, kandungan perlembagaan rakyat ialah tanah Melayu disatukan dengan Singapura. Okey, dah dapat satu markah kat situ. Cikgu Adis buat, dekat, awak ingat dia yang dekat tepi ni je yang Cikgu Adis buat uh, merah ni. Apa pendekatan yang Cikgu Adis gunakan uh, masa minggu pertama Cikgu Adis uh, ingatkan satu tajuk lima fakta. Ini untuk esay awak ingat lima lah. Okey, untuk struktur pun kalau ada fakta dia. Okay. Right. Satu. Dewan. Sama. Raja. Agama. Khas. Bahasa. Pertahanan. Warga negara. Warna. So ini adalah antara tajuk dia. So faktanya ada dekat sebelah dia. Okay. Right. Orang ingat lima fakta dan huraian dia dekat sini lah. Okay. Dekat sebelah dia ni. Okay. Kemudian soalan lima belas berkisar tentang kebat. Okay, uh, kibar ini juga ialah kibar yang jawapannya dalam buku teks. Pada pendapat anda, adakah cadangan? Ha, ni, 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 ni. Adakah? Kalau soalan yang adakah -kah macam di, adakah wajarkah? Ha, minggu lepas kita ada soalan wajarkan. Okey malam ni kita ada soalan adakah? Adakah cadangan putra MCJ itu diterima baik oleh British? <tuh> Kena jawab dulu. Pendirian anda Okay So tak payahlah nak kata diterima Sebab memang tak ada jawapan ni ya ha, Sebab ini adalah kebak yang jawapannya buku Teks Awak kena fikir sendiri soalan macam ni ha? Tapi boleh juga jadikan soalan biasa Adakah cadangan putera mesti diterima baik oleh British ha, Tak ada pada pendapat anda tu ha, Buang yang tu ha, Jadilah ha, soalan yang biasa Fakta biasa Okay now Okay jawapan penuhnya Uh, cadangan putra MCJA tidak diterima baik oleh British. Hal ini kerana hal ini kerana British menolak perlembagaan rakyat dan menerima PTM 40 yang digubal oleh jawatan kuasa kerja. Okey. Akibatnya putra MCJA telah kesannya uh, telah menganjurkan hartal. Hartal ni uh, nanti kat, kat bawah ni ada. Hartal tu apa? Bukan harta ya. Uh, hartal pada 20 September 47. Okey harta ni maksudnya ialah semua peniaga menutup kedai dan memberhentikan semua kegiatan ekonomi sebagai tanda bantahan. Harta tu maksudnya uh, bantahan ekonomi. Ha, ingat tu ya. Bantahan yang berkaitan dengan ekonomi. Semua peniaga tutup kedai. Okey untuk membantah British. Alright so 20 Oktober 47 merupakan tarikh yang dipilih untuk Hari Hartal Semalaya. Okey, kita tak sambut lah ya. Ini uh, sebab benda ni yang negatif berkaitan dengan ekonomi. Lagipun dia tak berkaitan dengan uh, buat masa sekarang ni tak berkaitan dengan um, penjajahan ataupun penindasan. Kita tutup tu, uh, kita tutup kedai apa semua sekarang ni bukan kerana hartal, kerana COVID uh, tu bukan hartal. Okey, now Okay, kita pergi pada right protes ni telah diadakan secara menutup semua premis yang beroperasi seperti kilang, kedai, sekolah, pejabat, ladang. Semua tutup tanda protes. Okay. Dia protes tanpa keganasan. Itu hatal ya. Okay now. Baru nak pergi pada tajuk yang kedua. Iaitu faktor-faktor. Okay. Panjang lebar dia cikgu hadis ni. Tak apalah awak boleh baca sendiri kan guys. Okay. Setakat ni boleh faham ke? say yes or no, yes or no. Ah, uh, boleh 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 tulis kat situ. Setakat ni okey lagi ke apa yang cikgu Aris terangkan ni? Boleh faham cerita dia? Boleh ya? Tak faham tanya nanti. Baik right, sedia kita ada masa Lalas nanti kita ada masa. Boleh faham ya? Alhamdulillah bagus ya. Boleh ya? Okey nak kita pergi pada tajuk yang kedua. Kita ada empat tajuk tau. Okey, kita pergi pada faktor, fokus pada faktor. Pada 1 Februari 48, PTM telah ditubuhkan secara rasmi setelah raja-raja menandatangani perjanjian PTM 48. Okey, apakah faktor? Ha ni, apakah faktor ni dia just cikgu hadis berikan supaya awak ingat fakta je. Okey, dia ada penentangan, dia ada cadangan, dia ada sokongan. Okey, ingat tiga ni. Okey, ingat tiga ni. Sangat penting ni faktor dia. Okey, ini adalah kata kunci, faktor ya. Boleh keluar satu soalan dekat sini. Okey. Okey, Muhammad Danish. Hartal tu ada jawapan dia dalam tu. Baca. Okey, soalan nombor 15. Okey, jawapannya ada dalam 15. Okey, Danish. Right. Okey, now kita pergi pada tiga-tiga okay, faktor ni kena ingatlah. Okey. Siapa pegawai tinggi British yang mendorong British bentuk ni? Ah ni awak ingat ah, yang mudah je lah. Yang mana awak boleh ingat ni dia ada Edward Jen tu popular. Uh, Malcolm McDonald lah. kalau minggu lepas uh, Malcolm McDonald, McDonald, McDonald. Minggu lepas apa ya? Uh, Cikgu Adi sebut McDonald, McDonald tu. Ya. Yeah. Kemudian Gaman lah. Sadi yang popular. Okay. Dengan uh, Uh, Edward Jen, uh, boleh lah ingat McDonald ni senang, Michael McDonald, Okey ingat tiga tu pun dah cukup dah. Okey. Kemudian kita pergi pada yang ketiga, Piagam Atlantik. Alright, now. Semasa British menguasai Tanah Melayu, okey, uh, PBB telah mengisytiharkan uh, supaya negara-negara uh, yang menjajah di dunia membebaskan tanah jahat mereka melalui dasar dekolonisasi. Cikgu Adi tuliskan kat sini ni. Ya, supaya awak mudah faham, awak ingat. Aa, sebab dia ada kaitan dengan piagam Atlantik. Atlantik. Right. Apakah yang anda tahu tentang piagam Atlantik? Dirangka oleh Britain dan Amerika Syarikat. Okey, rangka. Prinsip ni berkaitan dengan matlamat untuk dunia selepas berlakunya peperangan supaya tidak lagi ada peluasan wilayah luasan tanah jajahan lah. So mereka uh, keluarkan satu dasar ya, iaitu uh, melalui piagam Atlantik ni dasar dekolonisasi. Maksudnya setiap uh, kuasa penjajah, kuasa imperialis itu membebaskan tanah jajahan masing-masing selaras dengan kehendak pertubuhan bangsa-bangsa ber satu Okay So Itu dipanggil Dasar Dekolonisasi Okay Ah, ya yeah, betul Elenko Ya yeah, last week uh, Minggu lepas uh, Mac Michael Cikgu tadi sebut Mac Donald Ingat Mac Michael Mac Donald Harold Mac Michael Harold Mac Donald Okay Now So Nombor empat cadangkan persiapan Yang perlu dilakukan Okey ni kebat tak payahlah persiapan Awak boleh berjawab sendiri Nombor lima PTM 48 Didorong oleh beberapa faktor Yang ha, tadi lah yang tiga tadi So Cikgu Adis ambil yang yang atas Atas ni cikgu ambil yang kecil-kecil tu Supaya awak boleh jadikan dia sebagai Huraian okey now uh, Ini fakta dia menyokong Kenapa pentadbir British Menyokong sebabnya ialah Konsep ketuan kerana dapat mewujudkan keamanan Kestabilan Dan awak ambil lah berapa yang awak ingat Ada berapa kat sini Satu Dua Tiga Empat Lima Enam Tujuh Lapan Awak ambil je Awak ambil lima yang awak ingat Okay Fakta ada lapan Awak ambil lima Ingat lima Okay aman Yang pertama aman Okay yang kedua Cadangan pun boleh Kemudian, uh, apa lagi peluang, okay, stabil, dekolonisasi, ya mungkinlah. Awak boleh ingat, okay? Itu itu cara kita belajar, okay? Ingat fakta dan ingat uraian dia, ingat fakta, ingat perincian dia. Okay, soalan no 6. Soalan no 6, uh, okay, kita fokus pada no 6. Orang Melayu, raja-raja Melayu dan amno telah bergabung berganding bahu membantah pelaksanaan MU kerana memberikan kesan buruk. Bagaimanakah penentangan ini membawa kepada penubuhan PTM? yang ni cikgu Adis berfikir semalam bagaimana nak menceritakan tentang supaya awak boleh faham ya. Penentangan MU ni membawa kepada penubuhan PTM 48. Dalam banyak-banyak tu cikgu Adis fikirkan ada berapa ni fakta? Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh fakta kat sini. Awak ingatlah yang mana mudah. Tetapi pada malam ini, Cikgu Adis fikir semalam nak memudahkan pemahaman awak tentang cara ya yang membawa kepada penubuhan PTM tu cikgu Adis buat dalam bentuk eh, ini ada lagi ni ha okey ada 13. So, cikgu Adi buat dalam bentuk jawapan esay lengkap. Okay, tengok guys. Jawapan esay lengkap. Okay. Dan ya, tengok sekali nota tu yang ke atas tu. Alright. So, soalan tanya apa? Soalan tanya tentang bagaimanakah penentangan ini membawa kepada penubuhan PTM 1948. So, cikgu Adi semulakan dengan penentangan terhadap pelaksanaan MU membawa kepada penubuhan PTM 1948 berlaku apabila Gaman Seris William telah menyaksikan. Okay, so mana jawapan, mana dia punya fakta? Cikgu Hadis ambil yang ni lah, nombor 6 ni. Okay, nombor 6 ni Cikgu Hadis buat dalam bentuk essay dekat bawah supaya awak-awak faham. Okay, bagaimana cara nak jawab? Right. Telah menyaksikan bantahan orang Melayu terhadap MU. Bantahan. Right. Hal ini kemudiannya dilaporkan kepada ha, Dewan Parlimen British. Menurut Gaman, ada orang lah yang ahli Parlimen British yang ditugaskan tu. Keadaan huru-hara di tanah Melayu berlaku akibat daripada Penentangan dan bantahan terhadap Malayan Union Seterusnya, ni nak cerita-cerita lain pula lah Perenggan yang kedua Seterusnya, dalam masa bantahan tersebut berlaku Pihak British melalui uh, rundingan dengan Raja-Raja Melayu dan UMNO Menggubal perjanjian Dia gubal okay, untuk selesaikan masalah tu Dia fikirkan sesuatu macam mana nak selesaikan isu berkaitan dengan Malayan union tu ya menggubal perjanjian PTM rundingan berlaku di Kuala Kangsa bertujuan mengatasi konflik berhubung isu Malayan Union. Okey, perenggan tiga cikgu Adis buat supaya awak senang ingat. Dalam hal ini, Raja-Raja Melayu dan UMNO mencadangkan penubuhan persekutuan. Okey, ada kan tiga cadangan tu. Okey, right. Adakan cadangan. Ha, ni ni. Ya. Ni. Saya Car ada cadangan ni. Antara cadangan ni. Cadangan ni. Ha, ni. Ya. Ni cadangan. Okey. Tapi Cikgu Hadis buat ayat ringkas lah. Okey. Ni cadangan dia. Okey. Kemudian apa lagi? Uh, tanya. Mencadangkan penubuhan persekutuan bagi menggantikan MU. Jawatan kuasa persekutuan tinggi menggantikan KABNO dan raja berkuasa dalam perundangan. Akhir sekali. Sultan Perak telah mendesak British menerima usul pembentangan persekutuan. Hal ini menyebabkan Kamans dan Riz Milia menyampaikan surat bantahan daripada Sultan Perak kepada Parlimen British. Kesannya PTM 48 ditubuhkan di Tanah Melayu menggantikan Malayan Union. Okey, itu Cikgu Hadis harapkan anda calon-calon faham cerita Cikgu Hadis ni ya. Bagaimana ber, berlaku transisi perubahan tu daripada penentangan Malayan Union membawa kepada pembentukan PTM 48. Okey, soalan nombor 7 ni saja cikgu Adis Tabar uh, cadangan. So kata kunci kat sini ialah cadangan. Kanlah soalan kat sini cadangan. Cikgu ambil daripada yang atas tadi buat satu soalan khusus. Mungkin soalan boleh tanya tentang cadang cadangan guys. Okey. So, cadangan ni dah ada dah dalam ni ataupun dekat atas tu. Alright. Kemudian soalan nombor 8 ni kebat lah. Okay. Iktibar. Okay. Iktibar. Okay. Satu lagi. Kalau iktibar cikgu ajar dekat sekolah mesti ada. Mesti ada. Okay. Kita perlu ataupun kita mesti perlulah macam tu ya. Kalau iktibar. Okay. Ya, contohnya iktibar daripada semangat perpaduan uh, ialah kita perlu hidup uh, saling bersatu padu untuk mencapai matlamat perjuangan kita uh, Contoh macam itulah Alright Okay soalan nombor tiga Okay kita ada 10 minit lagi sejam tak cukup ni ya 10 minit ni fokus pada ciri-ciri tadi fokus pada fak faktor Okay ni empat ciri ni Ya kena ingat wajib ha, pentadbiran kuasa raja-raja Melayu, perundangan dan kewarganegaraan. Cikgu Adis nak fokus pada kewarganegaraan yang cikgu Adis buat uh, menarik. Okey. Yang ni uh, bagaimana ya cara PTM 48 ditadbir. Okey, awak ingatlah bacalah sendiri ya. Cikgu Adis dah buat ayat cantik dah tu kat situ. Right. kemudian komen anda berkaitan, beri komen anda berkaitan perkara berikut. Apakah kuasa raja-raja Melayu dalam PTM. Okey, awak ingatlah tu. Okey, bagaimana perundangan dilaksanakan? Dilaksanakan perundangan dilaksanakan. Ini ciri yang ke berapa ni? Perundangan ciri yang ke tiga. Okey. Kemudian ciri yang keempat ialah kewarganegaraan. Dalam ciri-ciri kewarganegaraan PTM 48 ada dua secara kuat kuasa undang-undang ataupun pendaftaran. Okey dekat sini Cikgu Adis buat Uh, soalan terus ya jelaskan ciri-ciri kewarganegaraan dari dari segi kuat kuasa undang-undang ini dia awak ingatlah Jus Soli luar negeri uh, negeri Melayu ya uh, negeri Melayu dan juga rakyat raja okey awak baca sendiri yang tu kemudian ciri yang kedua ialah dari segi pendaftaran dari segi lahir di mana uh, mestilah bertingkah laku yang baik Ah, ha, ni ni yang cikgu Adis beritahu tadi guys Ni menarik ni yang ni ni soalan nombor tujuh ni Soalan kebat Ah, ha, soalan kebat ni tak ada dalam buku teks Cikgu Adis cari fikir-fikir juga Cari dalam buku kewarganegaraan lah Perlembagaan lah cari semua sebab cikgu Adis buat ada buku tu Okay pada pendapat anda bagaimanakah Kewarganegaraan seseorang rakyat Malaysia Boleh ditamatkan Mungkin awak sering tertanya ya Ah, ha, siapa-siapa yang ya penamatan secara sukarela pertama, cara yang pertama dan cara yang kedua ialah cara paksa. Okey, suka ke tak suka, you have to go. Okay? Okay, kalau tak suka Malaysia, pergi cari negara yang awak suka. Ha, macam itulah. Okay, untuk cara sukarela ni, dia mesti berumur 21 tahun. Kalau dia tak nak jadi, ah aku tak sukalah Malaysia, aku nak pergi Amerika. Amerika bagus, ni, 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 ni. ni. Ha, pergilah engkau jadi warga negara Amerika. Okey, yang kedua mesti dia waras akal fikiran. Orang gila tak boleh diterima lah sebab dia gila kan. Ha. Dan yang ketiga tidak mahu menjadi warga negara Malaysia. Dia tak nak jadi warga negara Malaysia. Dia nak jadi warga negara Amerika. Okey. Okey, cara yang kedua ialah cara paksa. Yang pertama, kurayan dia, dia ada kerayatan negara lain. Ha, dia ada kerayatan negara lain, ada pasport negara lain. Dia ada dua, Malaysia pun ada, dia pun ada Tak boleh, kena pilih salah satu Yang kedua, tidak setia kepada negara Malaysia Tak setia Okey, awak tengok rakyat Malaysia sekarang ni setia ke tak? Okey, ini huraian dia kat bawah ni Seseorang warga negara dibuktikan dia tidak setia kepada negara Sama ada melalui percakapan Ingat tu guys, awak selalu forward pada FB ke, Insta ke Twitter ke tentang percakapan hak lah kononnya. Okay. So kena jaga percakapan dan tidak boleh uh, uh, melebihi undang-undang. Right. Atau tindakannya yang boleh mencemar keselamatan dan kedaulatan negara. Kalau didapati uh, awak boleh dipaksa meng, digugur, menggugurkan kewarganegaraan. Okay. Undang-undang boleh uh, memaksa anda memilih negara yang anda suka. Okay. Ingat tu. Haa. Kalau soalan ni keluar, wow, bestnya. Okey, soalan yang keempat berkenaan dengan kesan. Okey, kesan awak fokus je pada empat ni. Kesan tentang kedudukan Raja Belajar Melayu dikembalikan. Okay, Cikgu Adi dah rengkatkan kat sini. Kesan yang kedua ialah kedudukan istimewa orang Melayu terpelihara, terjaga. Kewarganegaraan yang terbuka kepada orang bukan Melayu tapi ada syarat dia. Tadilah syarat dia yang kat atas tu dan kerjasama kaum terbentuk sebab tanah Melayu sekarang ni bermula 1948 ke atas okay, bukan hanya dimonopoli oleh orang Melayu saja tapi telah ada kaum-kaum lain okay, terutamanya Cina dan juga Ing dia telah diterima masuk menjadi warga negara tanah Melayu okey so guys yang lain tu boleh bacalah ya. Yeah. Um, uh, sikit je yang ni, ya. Yeah. Okey. Uh, ni pun cikgu Adis uh, beri dekat sini, ya, yeah. diberikan taraf kewarganegaraan macam mana ada dua. Ada dua. Okey. Kemudian hmm tu je. Okey, habis. Tamat. Okey guys. Right. Okey tak nota malam ni? Okey ke tak? Ha, cuba cerita Mai. Apa okey ke tak? Okey tak? Faham tak? Cikgu Non, Cikgu Ruainun. Itu ha, sahabat lama saya. Ha, cikgu ada tips untuk hafal tak? Takut tak ingat? Tip tak nak hafal, baca je lah. Okey, baca dan buat catatan ataupun nota yang Cikgu Adis berikan ni awak gunakan highlighter. Okay, highlight. Gunakan highlighter. Okay, ramanya nak bodek cikgu Adi semalam ni ni nak suruh buat nota bab 6 lagi ni. Boleh. Okay, minggu depan kita pergi pada bab 6. Right. Nah, sebelum tu cikgu Adi nak, uh, nak, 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 jawab dulu soalan-soalan korang ni. Yang pertama, cikgu ada tips untuk hafal tak? Ini I uh, hi, ya. Uh, takut tak ingat. Okay. Macam ni. Seperti mana yang Cikgu Adi sudah beritahu dalam minggu-minggu sebelum, right? Cara nak ingat, uh, cara nak ingat fakta ni mudah je. Awak ulang kaji mengikut tajuk. Katalah malam ni awak nak baca tentang PTM 48 je. Awak nak baca apa? Latar belakang ke? Awak baca latar belakang faktor apa ciri kesan empat ni. Okey, pastikan awak faham cerita dia. Okey, tak perlu banyak. Uh, gunakan nota ni. Nota ni, nota Cikgu Adis ni, ha ni nak puji sekali lagi, naik naik diri sendirilah. Nota Cikgu Adis ni dah complete, tak payah nak baca buku teks dah. Cikgu Adis dah susun cantik. Awak dah baca je. Insya-Allah semua benda yang uh, akan keluar dalam SPM nanti sudah ada di sini. Bahan-bahannya. Okey, awak cuma pan perlu pandai me Uh, awak cuba perlu pandai mengapa? Menggunakannya -me -me saja. Okay now, saya kalau ada nak jawab lagi yeah.